Cantik. Sangat cantik. Made in Malaysia, ya? Legend. Legend from UK. But we got license. Made in UK. Yes. Ni jam, jam. Ni nelopa ya. Nelopa in the house. Nelopa dia ambil mana? Dia ambil warna ni, warna yellow. This one sangat cantik. Okay, yellow and pink. Kena satu meja ni dia ambil.